Allah,
possible the dynamic project. Medicine khai gaya na apne na kaise lab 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 khila gaya improve na ho. Doctor na hai apne bandi. Aaye bani apne diye the na apne na kaha thi tu jabhi silong mein jabhi kal jata tu jabhi kabo. Idu ho sabhi mani ke na doori chahe na pare na thi. So the thaka jo lagi na ho. Allah namaste. Jantung hoti chahe ho na mano ka. Hindu logo ki chahe ho jantung hoti chahe ho. Kami lagi bimaro, berdiri di tempat bersama dengan para ini. Kami lagi di tempat ini dengan cahaya. Kami lagi bimaro di tempat bersama hati kamu, the hospital. Inilah yang kita orang dokter yang kami touch kau lagi. Pada kami, mami bimbo, besar di kamu, namun di kulit kamu. Misalnya ada jenis pasir pada kami berada di hutan yang kamu boleh nuhi dokter kamu. Apa ni lagi family ini berada di kakak kamu boleh lagi. Apa ni lagi family husband wife relation baru apa macam ni? Berapa tangga pura macam ni, ha? Cakap, demi bantu modal nak punca semua. Baru tu boleh benda nak main gitu. Ayah, demi kerjain apa saja. Muda beri kali beri, muda beri kali beri. Itu ki koi tu. Misal si nakal Kristen. Just water baptism. Just cutting cruel. The Bible says it talks about Matthew chapter 6, verse 1 following. Manu get the company garden courage and not even. Manu get the company garden, it's for come to put it in. Manu get Johnny put it in, I would advertise to put it in. A brother got you all the act by the worship put it in, but it took us up to such a budget. All of you told about Manu Kandu, so I get a pop, but I know. Gandhi, you know. Kemarin tu sahulah ini, abang. Itu acara di perayaan kita kuli bete. Kurma kita tu ini mau bisi sah bosi tu. Sah, Nepal aja ni. Nepal aja. Kita kaya bisi aja. Ah, kurma kita tu isu orang dia lagi heh sejak tu lagi. Oh sah. Kalau mana mana tu cai kita, abang ni cai sih kita cai sih untuk mari. Tanya ni sahdi kuli, ham kuli tu. Sadi kuri kena kita pun nama tak ada life ni nama yang bagus sebenar, sweetheart, honey, daddy, tiger kuri ni, itu dalam tempat kuri hak kuri, love my God. Abi lagi future bang nanti ini kan berbulan bulan future ni sih. Abi lagi kanti pula, abi lagi husband ni sahaja. Abi lagi berada nak kanti pula, abi lagi husband biar masa ni jaya. Isol. Aji, kami lagi berharap nak kahwin atau bukan lagi. Tapi, kalau kita kahwin nak kahwin, ni sama ni tu. Di tak kuri kita tinggal kuri kita. Jesus name, Amen. Berharap apa itu? Apa yang lagi kita tu pakar hari itu? So good, it's so good.
Thank you.